Dengar betul-betul saya nak sebut Kita sebagai manusia biasa Kita hari ini tak pernah terlepas Daripada melakukan dosa, maksiat, kesilapan Sama ada yang zahir ataupun tersembunyi Sama ada kita pernah melakukan dosa besar Apatah lagi dosa-dosa kecil Kita sebagai manusia yang berdosa, bermaksiat Hari ini Alhamdulillah Walaupun kita menganggap kita demikian Allah masih lagi campak dalam hati kita untuk pegang Quran Alhamdulillah Dalam keadaan kita berdosa Allah masih lagi letak dalam hati kita rasa nak pegang Al-Quran Nak buka Al-Quran, nak belik Al-Quran dalam keadaan kita rasa kita berdosa Alhamdulillah hari ini Allah buka hati kita Untuk lidah-lidah kita pegang Quran Baca lagi Quran Memahami terjemahan Al-Quran Berusaha memahami isi kandungan Al-Quran Belajar tafsir Al-Quran pi mengaji Al-Quran Mentajui dan mentaranumkan Al-Quran Alhamdulillah dalam keadaan kita berasa kita duduk berdosa Allah letak lagi jiwa dan hati Rapat minat dengan Quran Am'ala kulu bin akfa luha Atau hati kamu sudah tertutup Bayangkan Na'udzubillah jika suatu masa Allah letak dalam hati kita meluat dengan Quran Lagu mana? Kalau Allah letak dalam hati kita benci tengok Quran kalau satu masa Allah letak dalam hati kita orang baca Quran Marah orang baca Quran Bila satu masa kalau Allah letak Bila orang mengalunkan dan belajar baca Al-Quran Kita marah dan benci kepada orang belajar dan baca Quran Lebih jauh kita takut Allah letak hati kita Kepada yang menentang hukum-hukum dan perintah Allah dalam Quran Cuba fikir-fikirkan di mana kita berada. Setakat ni macam saya sebutlah alhamdulillah dalam keadaan rasa berdosa, serba tak kena kita, Allah masih bagi kita rapat dan dekat dengan Quran. Dan begitulah kita minta dan sentiasa bermohon sampai ke akhir hayat kita pun minta Allah dekat dan rapatkan kita dengan Quran, bersahabat dengan Al-Quran. Yang kedua Allah minta kita tafakur. Allah suruh kita memerhatikan kejadian langit dan bumi, perselisihan malam dan siang. Ini adalah tanda bagi satu kategori manusia yang Allah letak tahap otak pemikiran mereka dengan labelan ulul albab. Tahap pemikiran tingkat tinggi yang melihat sesuatu dalam keadaan tafakkur dan dia mencari kewujudan dan keberadaan Tuhan serta mengambil manfaat dan pelajaran yang mana ciri-ciri mereka alladhina yazkurunallah sentiasa berzikir mengingati Allah dalam setiap keadaan baik ketika berdiri ketika duduk ketika di atas lambungan baringan mereka waya tafakkaron fi khalqillah selain ber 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 berzikir mereka tafakur tentang penciptaan-penciptaan Allah kita nak jadi umat yang demikian selain mentadaburkan al-Quran dari sudut ayat qauliyah kita nak jadi umat yang bertafakur tentang ayat-ayat kauniyah -ayat tadi boleh satu benda yang saya nak sebut Asimilasi antara ayat kauliah dan ayat kauniah memang tak boleh pisah Ayat kauliah kita duk baca dalam Quran Selalu perumpamaan yang kita sebut Allah cerita Matahari, Allah cerita bulan, Allah cerita laut, Allah cerita pokok, Allah cerita segala-galanya Kita beriman dengan apa yang disebutkan oleh Allah tetapi untuk memahami hakikat apa yang disebutkan oleh Allah Kita tidak boleh bersila berterusan di hadapan Al-Quran Allah sebut matahari Kita duduk bersila depan Quran Boleh nampak tak matahari tuan-tuan? Tak nampak Kita kena keluar rumah tengok matahari Inilah matahari yang Allah cerita dalam Quran tadi kita duduk bersila depan Quran Allah cerita pasal laut Jumpa tak hakikat laut kalau duduk depan Quran juga Bukan tak percaya apa yang Allah cerita tu Tapi nak tahu hakikat dia Kena tutup Quran Start kereta pi tepi laut Inilah laut yang Allah cerita Selagi mana anda tak gabung ini Susah nak mendapat kebenaran yang mutlak Ayat-ayat Qauliyah Pasti akan berasimilasi dengan ayat Qauliyah kita ada ayat dan kita ada penampakan, penzahiran tentang kebenaran Allah Baik kembali Sifat yang kedua yang ada pada mereka, Bani Israel ni Selepas mereka mengkufurkan ayat-ayat Allah yang disampaikan oleh para Nabi dan Rasul Sifat yang kedua وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّنَ ghairil الْحَقِّ mereka membunuh para-para nabi tadi dengan alasan yang tidak benar dahlah bila nabi mari rasul mari tak mau terima bukan setakat tak mau terima mereka lawan nabi ni mereka bantah nabi ni mereka tentang nabi ni kemudian berpaling daripada ayat Allah tak mau terikat dengan undang-undang Allah tak mau terikat diri mereka dengan hukum dan ketetapan Allah lebih jauh puncak kemarahan mereka pada penyampai-penyampai utusan daripada Allah ni mereka bunuh dosa apa lagi kah yang lebih besar selain daripada membunuh para nabi, para rasul dan utusan Allah satu perkara yang saya nak sebut di sini Selepas seseorang menolak penyampaian seseorang dan sampai kepada kemuncak gulu pelampauan dia dia bunuh ada benda yang tertinggal celah. Ada orang mari kat kita menyampaikan sesuatu kita tak suka pada dia. Kita benci keterangan dia. Kita meluat dengar ayat-ayat dia sampai hari-hari berlaku macam ni kita jadi nak marah kita dendam kita benci sampai tahap kita bunuh dia tapi sebelum berlaku pembunuhan ke atas fizikal biasanya dalam sejarah para nabi dan rasul ada satu benda lagi yang musuh-musuh agama ni buat apa dia hari ini inilah yang disebut sebagai assassination character apa dia assassination character? Pembunuhan karakter. Pembunuhan karakter ialah melakukan provokasi ataupun fitnah ataupun mengada-ngadakan sesuatu yang tidak ada pada individu yang kita nak jadikan sebagai mangsa dengan tujuan, niat dan harapan kemuliaan dia, kepercayaan dia hilang di mata masyarakat. Sebelum nak jadi bunuh tu, dia akan ada satu istilah yang dipanggil pembunuhan karakter. Baik contoh. Zaman Nabi Muhammad dulu, zaman remaja Nabi Muhammad, apa gelaran yang dibelikan, diberikan oleh kafir-kafir musyrikin Mekah? Orang panggil Nabi apa? Al-Amin. Yang paling amanah, paling dipercayai, tak pernah cakap bohong, tak pernah menipu, tak pernah berdusta. Tu gelaran yang orang bagi dekat Nabi. Tapi bila sampai usia Nabi 40 tahun dan menerima wahyu demi wahyu dan seterusnya Nabi menyebarkan dakwah Islam ke dalam masyarakat Mekah dan bila golongan-golongan yang kontra ini dengan apa yang dibawa oleh nabi mula menyerang nabi peringkat awal mereka tak ada niat lagi sampai tahap nak bunuh nabi tapi perkara yang lebih awal ialah mereka menyakiti pribadi-pribadi nabi apa yang mereka sakiti pi buang najis dekat nabi pi buang kotoran-kotoran binatang dekat nabi tabuk pasir atas kepala nabi lebih jauh berasa tak selesa lagi dengan keadaan tu mereka buat apa yang disebut assassination character maka tuduhan-tuduhan berupa provokasi fitnah dan sesuatu yang tidak ada pada nabi mula berlaku hak sebelum ni al-amin sekarang apa mereka tohmah nabi penipu Muhammad pembohong Muhammad pendusta Muhammad tamak kuasa Muhammad gila wanita Muhammad tukang syair Muhammad ahli sihir Muhammad dirasuk jin Tuduhan-tuduhan, provokasi dan fitnah ni Betul tak ada atau tidak pada diri Nabi Tak ada pun Sesuatu yang mereka sebut tu diada-adakan Tujuan dia nak suruh apa? Nak suruh masyarakat-masyarakat Quraish hilang kepercayaan pada Nabi Nak suruh orang tak percaya dekat Muhammad Orang tak akan membenarkan Muhammad Makin kurang pengikut dan follower Muhammad Tetapi apa yang mereka buat untuk gugah Gah dan kemuliaan Nabi sebagai Nabi tak berjaya Duk tohmah macam-macam pun tak jalan Caci macam-macam pun tak jalan Usik macam-macam pun tak jalan ha, Tahap lah mereka akan ke babak seterusnya Apa yang mereka buat pada malam Rasulullah nak berhijrah di rumah Nabi Mereka kepung rumah Nabi Dan mereka ada niat untuk membunuh Nabi Sampai satu tahap Semua apa yang mereka buat atas Nabi itu tak berjaya Berupa provokasi tadi Mereka nak bunuh Nabi Nabi diselamatkan oleh Allah Lepas tu berterusan Dendam nak bunuh Nabi tu Tali temali dalam setiap siri peperangan Nak hapuskan ajaran Nabi dakwah Nabi ni berperang Sak perang badar Kalau boleh tujuan utama dalam setiap pemerangan Nak dengar cerita Muhammad dah mati terbunuh dalam setiap peperangan nak dengar cerita Muhammad dah mati terbunuh Tapi badar Rasulullah hidup Uhud walaupun ada propaganda kan Nabi terjatuh dalam lubang tu Muhammad dah mati, Muhammad dah mati Menyebabkan terusik perasaan sahabat dengan propaganda tu Perang Ahzab Nabi terus hidup Sampai perang yang terakhir di bumi Madinah cubaan membunuh Nabi 2 3 kali oleh Yahudi-Yahudi yang menempati bumi Madinah. Ada yang nak lemparkan batu besar pada Nabi dan sahabat yang berada di bawah. Ada yang nak pi bunuh Nabi. Lebih jauh waktu di Khaibar seorang perempuan Yahudi meracuni apa? Kambing. Bubuh racun dalam kambing ni nak suruh orang sihat ke orang mati? Tak ada nak suruh orang sihat. Uh, ustaz, makanlah ayam golek ni Saya buah racun lah tadi Harap-harap ustaz sihat dan panjang umur Tak ada ayat lagu tu Memang nak suruh mati Dan Nabi terkesan sepanjang hayat Dengan racun Sisa bekas racun Walaupun benda tu Berlalu bertahun-tahun Dan ini pernah diadukan Dan disuarakan kepada istrinya Aisyah Lepas tu Nabi Nuh dulu Waktu buat kapal dulu Orang tak kata apa ke? Macam-macam orang tuduh Nabi Nuh. Dia tu Nabi. Gila buat kapal atas darat. Tohmah Nabi, caci Nabi, maki Nabi. Nak suruh hilang kepercayaan. Nabi Hud pun kena benda sama. Nabi Soleh kena benda sama. Nabi Ibrahim. Semua para Nabi melalui assassination character ini. Satu lagi yang hampir menyamai ialah bullying. Bully. Cuma beza Assassin's Nation character Biasa orang peringkat tinggi Figure-figure utama Nak matikan watak Nabi Watak Rasul Orang hebat Orang terkenal Raja, pemimpin Beza dengan bully Kita biasa mengarah kepada orang yang lebih lemah daripada kita Bully ni Orang kuat Bully hak lemah Kaya Bully hak miskin Tinggi Bully hak rendah Hak putih Bully hak hitam ha, Bully dia Dia kita bully hak lebih rendah level dan tahap dari kita. Untuk memahami karakter assassination, karakter ni dia perlu ada tiga benda. Pertama ialah cakupan. Maksud cakupan nak bunuh seseorang atau bunuh karakter seseorang ni dia tak kira melibatkan seorang ataupun ramai. Mungkin benda ni boleh berlaku pada seorang. Kita nak jatuhkan aib ustaz ni, kita nak jatuhkan maruah ustaz ni. Kita buat macam ni, macam ni, macam ni, mungkin berlaku pada satu individu. Tetapi dia juga boleh lakukan pada organisasi, kumpulan, grup atau aliran tertentu. Kita fitnah golongan ni, kita provoke kumpulan ni, kita benci kumpulan ni, grup ni, aliran ni, dia boleh jadi satu atau ramai. Yang kedua ialah keberadaan mangsa tersebut Kadang-kadang kita jangan fikir Keterlibatan untuk buat benda ni Hanya boleh berlaku pada orang yang hidup Tapi dia juga boleh berlaku pada orang yang dah meninggal dunia Orang hidup sama telah lah Apa hubungan orang dah mati Takkan nak perawak dan fitnah dia Kadang-kadang orang mati tu diguna untuk tumpang Atas nama orang mati atas kita Contoh Dua bulan lepas Ini, ini bukan cerita betul 2 Dua bulan lepas telah terbunuh seorang teroris yang paling dikehendaki Teroris paling dikehendaki Kebetulan ada orang nak provok dan fitnah kita Pak polisi enggak benar itu ustaz Kita tengok contoh Selalu hak teroris terbunuh tu malam-malam dia macam ustaz lah Pakai kopiah putih, lain hijau, baju Melayu biru, kain sarung belang-belang Macam ni lah karakter tu Kita tak kenal pun kawan tu Kita tak ada apa-apa dengan kawan tu Tapi sebab nak perkenal kita, dia ambil karakter yang ada pada kawan tu untuk perkenalkan kita Mentang-mentang kawan tu suka pakai baju Melayu biru oh, Bahaya tu Ustaz tu, kena berhati-hati ya. Sebab hak teroris terbunuh tu ada sifat dan ciri pada Ustaz Tujuan dia nak kenal kita. Kita kawan tu pun tak kenal. Siapa? Tak ada kena mengena pun. Kebetulan je sifat cara tu ada pada kita. Jadi hak jadi mangsa kita. Depa guna orang hidup ke orang mati tu? Orang mati. Ataupun mereka guna kumpulan-kumpulan tertentu hak dikehendaki, hak paling dikehendaki dengan sifat-sifat yang ada pada kita. Sedangkan kita tak ada kena mengena langsung pun. Dan cara mereka bertindak boleh jadi spontan ataupun terancang Spontan ataupun terancang Sama ada nak bunuh karakter atau nak bunuh terus Biasanya banyak terancang lah Dia kena rancang lah, kita kena buat macam ni, macam ni, macam ni Biasa hak spontan ni cerita tamil Adik hero wanita kolej, bayar Lelaki ni yang selalu ganggu saya di kolej Hero pun ker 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 bunyi lah ya. Kepai tangan ker ker Masa tu juga spontan Pergi timbuk-timbuk mati kawan ha, tu Itu biasa biasalah spontan tu Tamil, Hindi tak Contoh nak bagi faham Biasa akan banyak yang tersusun